Hai semua, cikgu akan sambung subtopik pada hari ini iaitu kecuaian pengendalian alatan elektrik. Di mana berikut merupakan beberapa kecuaian semasa mengendalikan peralatan elektrik. Yang pertama ialah memegang suis dengan tangan yang basah. Yang kedua, membiarkan peralatan elektrik terpasang lama. Yang ketiga, menggunakan wayar yang rosak. Kita boleh lihat gambaran daripada paparan ini. Kecuaian pengendalian peralatan elektrik adalah tergolong dalam situasi mencucuk soket menggunakan bahan konduktor elektrik. Yang kedua, tidak mengamalkan langkah-langkah keselamatan semasa menggunakan peralatan elektrik. Yang ketiga, tidak mempelajari kaedah yang betul semasa menggunakan peralatan elektrik di rumah. Situasi ini menunjukkan individu itu telah menggunakan gunting untuk memasukkan plug dan telah menggunakan peralatan ataupun wayar yang telah rosak. Kecuaian semasa mengendalikan peralatan elektrik akan menyebabkan yang pertama, renjatan elektrik, yang kedua, kebakaran, yang ketiga, kulit melecur, yang keempat, kejutan elektrik. Langkah-langkah keselamatan ialah dengan mengelakkan membaiki peralatan elektrik dalam keadaan suis yang terpasang. Yang kedua, elakkan membuka atau menutup suis dengan tangan yang basah. Yang ketiga, elakkan memasang plug 2 pin dengan bahan konduktor elektrik. Dan yang keempat, pasang palam plastik khas untuk memasang plug 2 pin. Yang kelima, pastikan peralatan elektrik dipantau semasa menggunakannya. Gambaran situasi ini menunjukkan betapa bahayanya jika anda melakukan seperti mana yang terdapat di dalam gambar rajah. Yang seterusnya, elakkan memasang terlalu banyak plug pada sesuatu soket. Yang seterusnya, elakkan membiarkan setrika seketika di atas pakaian. Elakkan bermain layang-layang berhampiran dengan kabel elektrik. Dan jangan guna peralatan elektrik yang sudah rosak. Jangan cuba untuk membaiki sendiri peralatan elektrik yang rosak. Sekian itu sahaja untuk topik bagi elektrik.